Sampai daging tumpuk no. Bila daging tumpuk nanti kita masukkan kicap lah. Kita goreng sampai daging tumpuk no. Dia ada mesrot basi dengan tumpuk-tumpuk tumpuk kari untuk semua tu. Dan nanti kita masukkan gula garam dan tepung terasi. Kita rasa kita masukkan cik ayam. Dalam masa kita masuk tu baru dia boleh terasi. Tak termasuk dalam isi lagi. Bagi empuk no. Bila bagi empuk baru kita masukkan kicap. Ini dia berwangi, berwangi sangat-sangat. Ini dia rotan lah kicap ni. Jadi kita masukkan kicap. Ini tengah cawan kicap ni. Saya kena lagi kicap. Kita masukkan ayak pendawon. Ayak pendawon. Itu kita kacau. Buka api sederhana. Sederhana pun boleh kuat pun boleh. Tapi kita kena kena tunggu sini lah. Dapat kacau ayak kan. Bau tu wangi sedap dari nasi ini. Bau tu lemak sedap nasi tu sedap sedap nasi ini. Bau tu sedap nasi lah nasi tu nasi wangi tu. Bau dia ada rempah tau. Rempah tu guna rempah kari daging lah. Tapi kalau kata kita nak bagi cepat masak sekali bagi dulu kita masukkan dalam sikit ayam panas ya. Kita kena kering tangan balik kalau tak pun ayam tak boleh jadi hangat juga lagi dulu terasa dah sedap dah rasa masih-masih nama asam sikit. Kau suka rempah rempah kari daging tu banyak dia boleh buat rempah kari daging tu juga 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 buat juga ikutnya lah dia nak sedap macam mana kan. Kalau daging tu nampak macam dia macam dia tak pernah empuk lagi ataupun kita nak kuah banyak
makan dan segar ni masak. Jangan masukkan ayam sejuk, no? Jangan masukkan ayam pek ke ayam goreng. Kita guna ayam panas. Ambil ayam panas, masukkan. Kalau tak ada ayam panas, ayam seorang pun boleh. Tapi jangan ambil ayam yang tak dulu, yang tak masak lagi lah. Sebab dia merubah suku pula kan, nanti jadi daging lebih keras pula. Kita kuat nanti lah. Kita nak keringkan kok lagi. Jadi kita masukkan irisan tomato, kemudian masukkan irisan bawang besar. Lepas tu masukkan cili merah ke, cili padi ke, lagi. Lepas tu tadi kita tambahkan sikit daging hitam. Saya nak tambah air panas sikit ya, sebab daging tu tak apa nak masak sebab dia saya tak boleh makan daging setelah masak atau daging tak masak betul. Saya kena makan daging yang garing. Baru saya boleh masak lagi. Jadi kalau kata daging tu tak masak lagi ke, ataupun nak daging tu daging masak cantik ke, kena bubuh, saya tambah yang sebelum ini. Tapi sambil dia pecat lagi tu, baru kita masukkan sayur ke tu. Ini cili mesin tak masuk lagi lah. Saya tak, sebab cili mesin saya tak tumis tadi tu sebab saya tak makan gas. Jadi kalau kata suka pedas, cili boleh ditumis masa kita tumis bawang kepala itu. Tapi saya ni cili mesin saya nak masukkan sekarang. Siapa yang suka pedas, dia boleh masukkan cili lah. Kalau tak suka pedas, tak perlu masukkan cili. Sikit saja lagi. Lepas tu kita masukkan tomato, bawang besar. Tapi saya nak masukkan sekali dengan kacang buncis lah. Sebab nak buat sekali masak daging sekali dengan sayur kacang buncis. Jadi senang, saya tak kaya masak sayur lah kan. Kalau tak ada kacang buncis, kacang panjang pun boleh. Jadi hari ini saya nak masukkan kacang buncis, tomato yang diiris dan bawang besar yang dipotong dua-dua. Ini boleh guna ayam juga ni. Ayam pakai sikit pun boleh buat kat ni. Ini daging masak rempah.